10 juta ringgit selesai masalah air di Ajil. Masalah air yang kerap berlaku di Pekan Ajil akan diselesaikan oleh syarikat Air Terengganu Sedian Berhad 1 dengan peruntukan 10 juta ringgit. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Ajil, Malyaman Kasim berkata, masalah yang mula berlaku sejak banjir besar luar jangka pada awal tahun lalu dan berlarutan sehingga kini itu menimbulkan reaksi tidak senang di kalangan penduduk. Alhamdulillah pada Isnin 31 Oktober baru ni telah kami adakan perjumpaan dengan CEO 1 membincangkan masalah air yang berlarutan itu dan jaminan penyelesaian daripada satu dengan kos sebanyak 10 juta bajet untuk pengubahsuaian meningkatkan keupayaan di semua 12 pam air rawat di Loji Hulu Terengganu. Cuma saya ingin menarik perhatian di sini supaya agar dipercepatkan supaya tidak menjadi satu bahan untuk penduduk-penduduk menghentam. Dia penduduk-penduduk ni orang ramai biasalah. Air tak ada, sepatutnya dia tembok satu. Tapi dia tak tembok satu. Dia tembok saya dulu, orang yang nombor dua. Beliau berkata demikian pada sesi perbahasan mesyuarat ketiga penggal kelima Dewan Undangan Negeri Dun ke-14 Bajet di Wisma Darul Iman. Dalam pada itu, beliau turut mengharapkan agar pihak kerajaan membuat satu kajian melalui agensi kerajaan seperti Jabatan Pengairan dan Saliran JPS, pejabat daerah serta yang berkaitan untuk menyelesaikan masalah banjir kilat membabitkan 4 buah sekolah di Mukim Hulu Berang.